Hari kelima kempen PRU15 kian rancak dengan pelbagai aktiviti oleh calon bertanding. Calon Barisan Nasional BN untuk kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Manjoy, Dato' Azizul Kamar Abdul Aziz menumpukan kempen di warung makan yang menjadi tumpuan masyarakat setempat. Menurut beliau, ia sangat praktikal kerana dapat terus berjumpa dan beramah mesra dengan penduduk daripada pelbagai peringkat umur. Calon bebas bagi kerusi Parlimen Alustar, Sofan Feroza Ahmad Yusof turut tidak melepaskan peluang berkunjung ke Medan Selera Alor Merah di Alustar. Jelas kehadiran calon-calon yang bertanding diterima baik tanpa sebarang provokasi. Ketika ditemui media, beliau berkata ia sesuatu yang positif dan menunjukkan kematangan orang ramai meraihkan proses demokrasi. Ini pula di Pokok Sena Kedah, calon-calon yang bertanding bagi menjadikan NAD Bukit Pinang lokasi bertemu peniaga dan orang ramai khususnya para pengundi di kawasan itu. Meski berbeza fahaman politik, keharmonian dan kemesraan antara calon yang bertanding jelas kelihatan. Bagi calon BN Noran Zamini, orang ramai terutama golongan muda kini sudah celik dan matang dalam membuat sesuatu keputusan. Beliau bakal berentap dengan calon Perikatan Nasional PN, Dato' Ahmad Yahya dan calon Pakatan Harapan PH, Dato' Mahfuz Omar. Bagi calon Barisan Nasional di Parlimen Seremban, Felicia Wong Yin Tin, sebagai anak jati bandaraya itu, banyak perkara yang ingin dilakukan. Ketika ditemui media, beliau berharap dapat memberi sinar baharu kepada kawasan itu dengan memfokuskan kepada aspek pembangunan dan pendidikan. Sementara itu, bagi penyandang kerusi Parlimen Seremban, Anthony Lok Siu Fook, keperluan warga emas turut tidak diketepikan. Beliau yang ditemui ketika menemui penduduk di pusat penjaja Mantin berikrar untuk terus memberi khidmat kepada rakyat. Calon termuda Perikatan Nasional PN P156 Kota Tinggi Ridwan Rasman 28 aktif berkempen secara fizikal dan di media sosial. Ujarnya kedua cara ini mempunyai kelebihan mendekati pelbagai peringkat umur.